Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai guys. Bunyinya lebih kurang macam tu lah, monorium kan? Okey. Keadaan ekonomi terbahagi kepada dua. Satu inflasi, satu kemelesetan. Kalau inflasi, duit banyak dalam pasaran, menyebabkan harga barang akan naik. Manakala kalau kemelesetan, duit akan kurang di pasaran dan menyebabkan harga barang akan jatuh. Contohnya sekarang ni ada PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, yang akan masuk ke fasa ketiga kan, akan menyebabkan kemelesetan ekonomi sebab banyak kegiatan ekonomi terganggu, tak boleh buat kan. So kerajaan beri monorium, iaitu penangguhan bayaran selama 6 bulan. Tak payah bayar kereta, tak payah bayar rumah. Ini akan menyebabkan duit di pasaran bertambah. Apabila duit di pasaran bertambah, mereka akan berbelanja. Apabila ia berbelanja, so ia akan merangsang balik kegiatan ekonomi di Malaysia. InsyaAllah. Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Okay guys, terima kasih untuk kelas petang ni. Meriah. Memang korang memang sporting. Okey, teruskan buat soalan. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada kelas seterusnya. Okey, bye-bye. Bye-bye.